Kambing tu kawan saya. Bang Ed. Bang Ed. Bang Ed. Tengok tata kambing dengan ayam. Kambing dengan ayam. Ayam bapak. Ayam bapak. Pakai segak sengak lah. Asah basuh bulu balu apa semua tu. Aduh. Sekejap. Ayam apa nama... Ayam bapak lah. Kisah ayam bapak dengan... Ayam bapak dengan kambing ni. Kambing ni... Pagi-pagi keluar berjalan lah. Ayam ni bersiap elok lah ayam bapak ni kan. Asah dengan apa... Tarin tu apa pun taji-taji tu. Susuh bagi elok. Balung bagi elok. Kepok ni basuh elok semua. Dah cuci ya lah. Kambing lalu. Kambing lalu. Hai, ayam. Cik Yam kau ke mana? Cik Pak Yam. Cik Pak Yam. Bapa ayam ah. Ba, Cik Pak Yam. Hai, Pak Yam. Segak ni pergi mana? Tak pergi mana ni tau. Raja kita orang nyantan kena kemas dia je. Ada? Hang kambing kita. Hang segak macam mana pun. Semat macam mana pun. Jalan tak pakai kasut juga. Orang pakai panggil kaki ayam juga kan. Betul. Ayam bengang lah kambing kita tu kan. Ayam bengang lah. Hang kambing. Hang nak kata kat aku. Hang pun sama. Harap janggut yang alim lah. Jalan tunjuk teluk kawan. Ayam nak dekat ayam kata kami balik. Hang nak kata kat aku. Hang jalan janggut tengok bukan main alim. Jalan tunjuk teluk kawan. Aduh, betul ayam. Ayam bapak ni berjalan. Jumpa dengan Lipan. Oh, jumpa dengan Lipan. Cik Pan. Hai, Cik Pan. Hai, Cik Pan. Cik Yam. Pak Yam, bapak. Bang baik. Dah buat apa ni? Tak buat apa. Mai, tumpang main sekali. Dia apa-apa main lah sepak agar. main sepak agar dengan Lipan. Lipan sepak-sepak. Masuk rumah orang. Kena cermin pecah. Kacau tu. Dua-dua orang ketak. Hang sepok hang pergi ambil. Ayam kita. Hang sepok hang nak pergi ambil. Lepas tu kita wani ke. Tekong sembelih aku. Dia kata ayam kita kan. Ipan pergi. Lama. Ayam duduk tunggu lama. Tak keluar-keluar ni. Ayam kata, oi. Oi, lama dah. Sejam ni, tak main-main lagi ni. Tahu pasal apa lama. Ayam pergi tengok tu. Tahu pasal apa lama. Lipan duduk ikat tadi kasut. Oh, cerita dia. Lipan dia ikat tadi kasut. Han tahu berapa banyak kaki Lipan. Sebelah 12 apa? 12 apa? Berapa banyak kaki Lipan? Kena tu lagi banyak. Itu cerita dulu lah. Cerita masa ada pasal pinggan, masa kemah kenuri dulu.